Kita nak masuk ke segmen seterusnya. Kita nak berbincang berkenaan dengan isu Syria. Dan untuk maklumat anda, aman Palestin baru saja pulang daripada menghantarkan bantuan ke Syria. Jadi kita bersama dengan tetamu kita hari ini yang sudah pun berada di studio, iaitu Ustaz Awang Sufian, Awang Piyut, Ketua Pegawai Eksekutif Aman Palestin. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Dan juga kita ada wartawan TV Al Hijrah yang sememangnya mukanya selalu terpampar di kaca TV. Betul. Al-Hijrah. Sebagai seorang pemberita, penyampai berita, iaitu Syafinas Yunus. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Ya. Nampak macam masih lagi bertenaga walaupun baru pulang daripada Syria sebenarnya. Dan untuk maklumat anda, isu misi kali ini adalah merupakan misi yang menghantar bantuan yang berjaya masuk ke Kem Yarmouk. Jadi kita nak bertanya pada ustaz lah. Jadi Ustaz, perasaan kali ini, sebab sebelum ni dikatakan dah beberapa kali cuba untuk masuk ke kamp tersebut tetapi ada masalah, tetapi kali ini berjaya menghantar bantuan. Jadi perasaannya setelah pulang ini boleh kongsikan dengan penonton. Jadi pertamanya alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang pertama sekali sebab kita berjaya masuk ke Kem Yarmouk walaupun dalam keadaan kawalan ketat daripada tentera. Yang keduanya alhamdulillah kita berjaya menyampaikan bantuan masuk ke Kem Yarmouk, yang ketika maknanya pada ketika misi kali ketiga aman Palestin yang kita masuk ni, kita bawa $50,000 untuk belian pakaian musim sejuk, selimut, makanan dan juga perubatan. Dan yang ketiganya alhamdulillah, walaupun dengan keadaan kawalan yang ketat, sentiasa mendengar bunyi tembakan, bunyi letupan bersama-sama dengan kru TV Hijrah, alhamdulillah hari ini kita berada lagi di Malaysia untuk meneruskan perjuangan bersama rakyat Malaysia untuk meneruskan lagi bantuan kepada rakyat Syria, insyaAllah. Okay, macam Fina sendiri, ini merupakan pengalaman pertama ke Gaza, saya tahu pernah sampai, tapi ke Syria? Ke Syria ini kali kedua. Sebelum ini saya pernah ke Syria pada September 2012, tapi waktu tu saya masuk ikut sempadan pintu Turki untuk ke Aleppo, tapi kami tak berkesempatan ke Aleppo, kami hanya tiba di wilayah Azaz. Tapi di kali ini alhamdulillah, macam kami di Jabatan Berita sering proses laporan-laporan berita antarabangsa, dan kami selalu membaca tentang penderitaan pelarian Palestin di Kem Yarmouk, dan itu antara titik tolak saya kenapa saya nak mengikuti aman Palestin untuk memasuki Kem Yarmouk, kerana kami tahu di Damaskus memang agak susah untuk wartawan-wartawan antarabangsa seperti Al Jazeera, CNN, BBC untuk memasuki Damaskus di bawah rejim Bashar, kerana mereka sememangnya meletakkan sekatan yang amat tinggi terhadap wartawan antarabangsa untuk memasuki Damaskus. Dan alhamdulillah kami masuk di bawah payung aman Palestin dan kempen Al-Wafa Eropah, dan akhirnya dengan keizinan Allah kami berjaya memasuki kamp pelarian Yarmouk, yang seperti yang Ustaz Awang katakan sebentar tadi, sekatan yang masya-Allah sangat kuat daripada tentera rejim Bashar sendiri. Adakah sekatan tu memeriksa wakil setiap sukarelawan tu daripada mana, latar belakangnya adakah seorang pemberita atau sebagainya ke tak? Adakah faktor daripada Malaysia, kedatangan wartawan daripada Malaysia ni membawa nama Malaysia ni memberikan faktor memudahkan untuk ataupun terpaksa sorokkan kejayaan untuk sama. Jadi sebenarnya maknanya ada 5 orang wakil daripada Malaysia, 2 orang daripada aman Palestin, 3 orang adalah merupakan wakil media, 2 TV Hijrah dan 1 daripada Berita Harian. Cumanya apabila kita masuk ke dalam Damaskus atau masuk ke Syria, kita di bawah payung pertubuhan antarabangsa. Yang ketiga itu kita bersama dengan Wafa Kempen, kempen Eropah untuk Al-Wafa inilah. So jadi kesemua, kita masuk ke semua tu atas dasar maknanya kita ingin memberikan bantuan kepada Syria. So jadi identiti setiap orang yang berada bersama kita tu tak dikenali adakah dia orang media. Atau media ataupun tidaklah. Cumanya oleh kerana kita berada di bawah payung payung kemanusiaan, kita masuk payung kemanusiaan, jadi ada beberapa perkara yang mudah untuk kita laksanakan. Tapi pada ketika permulaan, maknanya untuk kita ambil gambar pun sentiasa diberikan arahan ataupun sentiasa diberikan larangan, jangan ambil gambar, jangan ambil gambar. Sehingga ialah beberapa kali juga kamera kita diperiksa, dan TV Hijrah sendiri pun dia punya CD memori dia diperiksa untuk memastikan bahawasanya kita tak mengambil gambar tentera. Dan wartawan Berita Harian kita pun maknanya menangis apabila disoal siasat.
kan, ditanya apa yang kamu tulis, apa yang kamu nak ceritakan. Sebab gambaran bagi mereka, dia orang ingin supaya kita menggambarkan apa yang dilaksanakan, apa yang dibuat oleh kerajaan Bashar adalah satu benda yang baik. Kan, dia orang nak cuba media-media asing ataupun media antarabangsa ni menggambarkan apa yang dilakukan oleh Bashar adalah satu benda yang baik, satu kan, benda yang satu benda yang wajar. Tapi apa yang kita lihat, apa yang kita perhatikan adalah sebaliknya. Jadi itu cuma permainan yang kita rasa itu permainan politik bagi Bashar, dan kita, apa yang kita laksanakan, kita tak masuk dalam bab politik ni. Yeah. Kita nak untuk menghantarkan bantuan kemanusiaan dan membantu rakyat Syria yang memang memerlukan bantuan. Yeah. Syafiras, mungkin boleh kongsikan sedikit apabila dah berjaya masuk ke Camp Yarmouk, mungkin boleh kongsikan keadaan di situ bagaimana? Ya, sebaik kami berjaya melangkah masuk, pertama sekali yang terdetik di dalam hati saya adalah camp ini bukanlah satu kediaman untuk manusia. Camp ni dia sangat teruk keadaannya. Bangunan, anda bayangkan sebuah bandar kecil yang telah runtuh bangunannya, yang penuh dengan kesan-kesan tembakan peluru, dan lagi-lagi keadaan cuaca yang terlampau sejuk ketika itu sehingga mencecah negatif 1 darjah Celsius, dan mereka tidak dibenarkan keluar dan masuk akibat sekatan besar-besaran oleh tentera rejim Bashar selama lebih 200 hari. Dan anda bayangkan dalam keadaan itu mereka lapar, dalam keadaan cuaca sejuk, sehingga kan kami diberitahu yang mereka terpaksa memakan anjing dan kucing serta merebus kayu-kayu di jalanan sebagai makanan harian mereka. Dan alhamdulillah, hari pertama kami cuba, ya Ustaz, kami tak berjaya masuk. Tapi alhamdulillah hari kedua, sebaik kami memasuki kamp pelarian Yarmouk itu, bantuan UNRWA ataupun UNRWA daripada Aman Palestin sendiri, daripada kempen Al-Wafa Eropah sendiri berjaya menembusi masuk. Dan Masya Allah, sebenarnya sebagai saudara Islam, jika kita rasa di Gaza itu teruk, di kamp pelarian Yarmouk lebih teruk. Kerana jika di Gaza, diorang masih boleh keluar masuk, keluar rumah, boleh pergi bekerja, boleh pergi ke kedai membeli barang keperluan harian. Tetapi di sini mereka tidak boleh buat apa-apa. Mereka hanya mampu duduk diam di dalam rumah, dan bukan sahaja berhadapan dengan masalah kebuluran dan kematian akibat cuaca sejuk, tetapi juga mereka berhadapan dengan serangan serangan bom dan senjata daripada tentera rejim Bashar dan pengganas bersenjata. Maknanya mereka hanya duduk menunggu masa yang tak tahu apa akan jadi di untuk masa keluar. Setiap hari mereka cuba berhadapan dengan tentera untuk keluar, dan sebenarnya di luar kamp pun terlalu ramai ahli keluarga yang setiap hari cuba berunding dengan tentera untuk memasuki kamp, tetapi tidak berjaya. Dan setiap kali kalau mereka lihat kami ni keluar daripada kamp, boleh-boleh macam nak cuba bercakap dengan kami. Macam mana kau nampak tak anak aku? Kau nampak tak mak aku, ayah aku? Macam mana keadaan mereka di dalam sana? Tetapi malangnya kami dilarang untuk berborak ataupun bercakap dengan mereka oleh kerajaan rejim Bashar. Dan banyak juga sebenarnya yang keadaan-keadaan yang agak menyedihkan kami apabila melihat seorang ibu berusia 15 tahun, ibu muda, dia terpisah dengan suami dan ibu dan bapanya sewaktu Bashar memulakan sekatan, dan dia tinggal di dalam itu hanya bersama dengan anaknya berusia 5 bulan. Dan sewaktu dia datang kepada kami dalam keadaan menangis, anaknya juga menangis kerana dia dah tak ada susu, dia breastfeed anak dia tapi dah tak ada, sebab dia dah lama tak makan, so dah tak ada apa-apa dalam perut, so susu pun dah kering. Masya Allah, bayangkan 5 bulan, kalau kita tahu baby tidak boleh diberi air selain daripada air susu. Tapi sebaik je kami melihat keadaan kulit bayi dia dah mula kering, kami terpaksa juga keluarkan apa yang ada dekat dalam beg ni, bagi apa ni, baby tu susu. Bukan susu, air mineral. Itu pun dia minum seolah-olah, Masya Allah, saya tak boleh nak bayangkan. Dan insya Allah, laporan berita mulai malam ini akan kami ceritakan setiap apa yang kami lihat daripada hari ini, insya Allah, hingga hari Jumaat. Dan apa antara, bila sebutkan tadi bila hari kedua dapat masuk ke dalam, antara apa, satu-satu lain juga dapat menembusi dan menyampaikan saluran makanan atau apa lagi bentuk bantuan yang mereka perolehi?
Alhamdulillah, maknanya pada ketika mula-mula kita masuk tu, kita peruntukkan sebanyak $10,000 sehari untuk kita bagikan bantuan kepada perkhemahan Yarmouk. Jadi maknanya bantuan-bantuan yang kita sediakan dalam bentuk makanan-makanan keperluan asasi pada mula-mula masuk hari pertama tu, kita bagi roti, kita bagi kurma, sebab kita fikir kurma ni sebab dia boleh bertahan lama. Kadang-kadang roti ni dia boleh makan sehari saja, dan sebenarnya pada ketika mula-mula kurma pun dilarang. Tapi kita cuba juga untuk masukkan kurma, sebab kurma ni dia boleh bertahan paling kurang 2-3 hari ataupun seminggu untuk bekalan pelarian-pelarian yang berada di dalam kem Yarmouk tu. Jadi kemudian selepas tu kita bagi juga ubat-ubatan, sehingga di kalangan kita pun ada yang membawa Panadol. Kita buat Panadol daripada Malaysia untuk kita, tapi bila dah sampai kem Yarmouk, tengok keadaan orang yang baru keluar daripada kem Yarmouk tu, seolah-olah maknanya baru keluar daripada kubur. Kan, maknanya kita tak, iyalah, hampir semua kita punya ahli rombongan kita menangis. Kan, saya pun nak menangis juga, tapi menangis dalam hatilah, nak menangis segan pula kan orang lelaki, tapi tahan-tahan juga kan. Tapi maknanya semua bagi apa yang kita ada, kita bagi. Kan, termasuklah ubat-ubatan. Dan memang kita peruntukkan, maknanya masa kita masuk tu kita bagi ubat-ubatan, kita bagi makanan, minyak pun kita bagi kepada pelarian-pelarian yang berada di sana. Dan saya sebutkan juga, maknanya itulah bantuan kali pertama masuk selepas 7 bulan dikepung. Dan kita ni adalah merupakan kumpulan pertama memasuki kem Yarmouk selepas 201 hari. Hari yang ke-202, Alhamdulillah kita berjaya masuk untuk menyampaikan bantuan kepada pelarian-pelarian yang berada di kem Yarmouk. Dijangkakan berapa ramai pelarian yang berada di kawasan kem Yarmouk ini? Sebenarnya kem pelarian ini menempatkan pelarian Palestin terbanyak ya Ustaz, di Syria, iaitu 250,000. Tetapi selepas perang yang melanda Syria pada 3 tahun lalu, semakin kurang sehingga hari ini hanya tinggal 20,000 orang sahaja. Dan 20,000 orang inilah sebenarnya yang hidup, macam Ustaz kata sebentar tadi, sebab keluar daripada kubur. Ibaratnya sebegitulah. Maknanya ada tak dapat sebarang laporan kematian setiap hari ataupun setiap minggu? Sehingga memang laporan kematian yang disebabkan kematian yang melalui kem Yarmouk saja, ini saya sebutkan kem Yarmouk, ada sebanyak 500 kematian yang berlaku ada disebabkan peperangan di antara yang berlaku dalam itulah. 100 orang ataupun lebih kurang 90 orang meninggal dunia disebabkan kelaparan. Jadi, dan keadaannya memang kita pun nak cerita terlalu sedih sangat, dan kita tak boleh nak gambarkan. Ada di kalangan orang-orang yang terpaksa keluar, wajib keluar daripada kem Yarmouk tu, sebab hospital dah tak ada dah dalam kem Yarmouk. Ada 3 buah hospital dalam kem Yarmouk, cuma ada sebuah hospital yang beroperasi, itu pun 10% daripada operasi kan yang diorang boleh bagi kepada rakyat Yarmouk. Jadi maknanya sebenarnya ramai lagi orang yang perlu keluar daripada kem tu untuk mendapatkan rawatan, tetapi tidak dibenarkan untuk keluar. Jadi ini pun kita boleh masuk ni disebabkan berlakunya gencatan senjata di antara rejim Bashar dengan pejuang-pejuang yang ada kat dalam tu. Jadi lebih kurang dalam 5 atau 6 hari kita dibenarkan untuk memberikan bantuan dan masuk ke dalam. Baik, dan saya yakin Amal Palestin bila dah berjaya masuk ke Yarmouk, pasti ada perancangan untuk masa akan datang dan juga bentuk bantuan yang akan diusahakan untuk mungkin kemasukan kali kedua dan kali ketiga, insyaAllah. InsyaAllah mengikut apa yang kita telah rancangkan, insyaAllah. Maknanya ini kali ketiga kita masuk ke Syria, dan selepas ni kita akan masuk lagi ke Syria mungkin dalam bulan 3, insyaAllah, jika diizinkan oleh Allah SWT. Dan kita harap rakyat Malaysia dapat bersama-sama kita untuk membantu pelarian-pelarian Syria dan juga Palestin. Dan kita untuk buat masa ni, maknanya memang kita bagikan prioriti kepada mangsa-mangsa pelarian Syria yang memang amat-amat memerlukan bantuan daripada kita. Sebab daripada kita, doa daripada kita, bantuan yang kita hulurkan itulah sebenarnya yang akan sentiasa memberikan kekuatan kepada mereka untuk terus memperjuangkan apa yang mereka perjuangkan. Bentuk bantuan insyaAllah untuk difokuskan kepada Syria pada kemungkinan kemasukan yang akan datanglah. Jadi bentuk bantuan yang bagaimana yang diperlukan untuk kita fokuskan? Bentuk bantuan yang kita fokuskan adalah dalam bentuk keuangan lah, sebab maknanya keuangan tu kita boleh belikan barang-barang keperluan untuk rakyat Syria dan juga Palestin di dalam Syria. Biasanya kita akan beli makanan-makanan dan juga ubat-ubatan dan juga pakaian-pakaian
kalau keperluan musim sejuk sekarang ni ialah musim sejuk sehingga bulan 4, bulan 5 dan insya-Allah seterusnya adalah keperluan untuk mereka dapat terus hidup dan meneruskan perjuangan dalam kehidupan. Finas, mungkin ada kata-kata akhir sedikit pesanan. Saya cuma nak minta penonton setia Al-Hijrah untuk saksikan laporan berita saya gelar Tangisan Yarmuk yang akan mula disiarkan pada malam ini sehingga hari Jumaat insya-Allah pada pukul 8 malam dan insya-Allah juga akan disiarkan di dalam majalah Islam. Insya-Allah. Alhamdulillah. Insya-Allah. Terima kasih kepada tetamu kita, Ustaz Awang Sufian dan juga Syafinas Yunus atas perkongsian yang sebenarnya memberikan kita, membuka minda kita, bukan saja minda tetapi hati kita untuk terus membantu saudara-saudara kita yang berada di Syria dan juga yang penting adalah teruskan usaha kita untuk membantu paling kurang dengan sekecil-kecil. Mungkin kita boleh mulakan dengan sekecil-kecil bantuan. Kalau ada RM1, bagilah RM1. Kalau ada RM1, bagilah RM1. Yang paling penting juga doa daripada setiap daripada kita, insyaAllah. Doa itu bukan alasan untuk mengatakan tidak menyampaikan doa untuk mereka. InsyaAllah inilah waktu kita untuk bangkit, sedar bagaimana kita perlu mengeluarkan apa yang kita ada untuk membantu mereka, insyaAllah. InsyaAllah. Dan selepas ini kita akan berbincang pula berkenaan dengan pencarian fellow muda dakwah siri kedua daripada Yadim. Kita berhenti berehat sebentar.